Saudara Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi komited meneruskan langkah intervensi bersesuaian bagi membantu usahawan menangani impak pelaksanaan Sekatan Pergerakan Penuh. Menterinya Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar memaklumkan ini termasuk meneruskan inisiatif di bawah Pelan Pemulihan Usahawan dan Koperasi MEDEC serta bantuan pembiayaan bersasar. Jelas beliau, penting untuk memastikan usahawan mendapat bantuan bersesuaian agar perniagaan kekal berdaya tahan khususnya sepanjang tempoh Sekatan Pergerakan Penuh. Dalam pada itu, Kementerian MEDEC juga akan melaksanakan siri kaji selidik seterusnya selepas dua minggu tempoh lockdown dilaksanakan. Ini bagi menilai impak lanjut yang didapati oleh usahawan termasuk langkah keberkesanan intervensi dilaksanakan oleh pihak kerajaan. Beliau memaklumkannya selepas pembentangan laporan kaji selidik impak pelaksanaan PKP terhadap usahawan di Malaysia secara dalam talian.